permian mengikut jenis kegunaan tanah adalah antaranya permian bagi kategori pertanian bukan komersial, jenis luk getah tidak kurang daripada 500 sehektar, kemudian luk dusun tidak kurang daripada 300 sehektar, luk padi tidak kurang daripada RM50 sehektar. Dan bagi premium bagi kategori bangunan, kediaman 0.5% daripada nilaian pasaran kali dengan tempoh pajakan dan juga kali dengan keluasan. Perniagaan dan perusahaan 100% daripada nilai pasaran dan kali dengan tempoh pajakan dan kali dengan keluasan. Kadar permian tanah mengikut jajahan adalah bergantung kepada keadaan rupa bumi, tanah dan kedudukan tanah sama ada berada di bandar, pekan atau desa yang akan ditentukan oleh penterbit tanah jajahan berkenaan.